Di dalam lagu Melayu Ghazal mahupun lagu Melayu asli, terdapat dua buah lagu yang bercerita tentang Laksmana mati dibunuh. Bukan sahaja lagunya terdapat dua, namun sejarah kisahnya juga berbeza. Kisah Laksmana mati dibunuh pertama merujuk kepada Raja Laksmana Andak, seorang berpangkat Laksmana di Bentan yang telah menaiki tahta menjadi raja. Baginda telah dibunuh dan ditombak oleh Nakhoda Haridan di atas perintah khianat Datuk Menteri Megat Alang di laut. Sejarah ini diabadikan di dalam lagu Laksmana mati dibunuh atau tajuk asalnya Laksmana Hujan Panas, dicipta pada tahun 1901. Isi pantun lagu ini ialah: sayang Laksmana mati dibunuh Datuk Menteri. Tuan umpama minyak yang penuh, ditatang tidak tumpahnya lagi. Sayang Laksmana mati dibunuh, mati ditombak Nakhoda Haridan. Kusangka patah tidakkan tumbuh, rupanya bertunas di balik dahan. Manakala kisah Laksmana mati dibunuh yang kedua merujuk kepada Megat Seri Rama yang berasal dari Bentan, berpangkat Laksmana di bawah kerajaan Johor Lama di Kota Tinggi oleh Sultan Mahmud II. Atas perbuatan kejam, Sultan menjatuhkan hukuman mati dengan membelah perut isteri Laksmana Bentan bernama Wan Anom kerana seulas nangka. Laksmana Bentan yang tiba dari perang di laut telah mengamuk dan membalas dendam dengan menikam baginda Sultan semasa sebelum sembahyang Jumaat di perkarangan masjid. Sebelum Sultan Mahmud mangkat di atas julang, baginda sempat melemparkan keris dan menusuk ke ibu jari kaki Laksmana Bentan sambil bertitah sumpah anak Bentan 7 keturunan jika menjejak Kota Tinggi akan muntah darah. Sejurus kemudian, Laksmana Bentan bermuntah darah dan menemui ajalnya di situ. Kisah pilu ini juga diceritakan di dalam lagu Laksmana Bentan ciptaan Kasim Taib. Pantunnya berbunyi: Laksmana Bentan menyembah derhaka, menuntut bela kematian isteri. Seulas nangka ampunya angkara, mati isteri yang dikasihi. Seulas nangka ampunya pasal, mati istrinya yang tidak berdosa. Hukuman sudah baru menyesal, mati Laksmana mangkatnya raja. Berikut adalah lagu Laksmana mati dibunuh, di mana pantun berkisahkan tentang Raja Laksmana Bentan, iaitu Raja Andak, nyanyian Awang Bakar. Sayang Laksmana, aduhailah sayang. Sayang Laksmana mati dibunuh. Matilah ditikam, aduhailah sayang. Matilah ditikam,
Rosiah Cik. Serta lagu Laksmana Mati Dibunuh, nyanyian Zainuddin Muhammad Dom serta Roger, di mana pantunnya berkisah tentang Laksmana Bentan Megat Seri Rama. Sultanlah Mahmud mangkat di julang, pendengar budiman. Ditikamlah oleh Datuk Laksmana. Kisah sejarah jadi sebutan. Lagu seterusnya ialah lagu Laksmana Bentan, di mana pantunnya berkisah tentang Laksmana Bentan Megat Seri Rama. Nyanyian pencipta asal lagu ini iaitu Kasim Taib dan dinyanyikan juga oleh S.A. Aisyah. Laksmana Bentan menyembah derhaka, menuntut layak belok edi, kematianlah edi. Matilah istri yang dikasihi. 3, 4. Sultan Mahmud mangkat di julang, mangkatlah di julang. Ditikamlah oleh Laksmana Bentan. Sultanlah Mahmud mangkat di julang, mangkat di julang. Ditikam
kedikaran. Aduhai Laksmana, kisah sejarah jadi sebutan. Di kota tinggi diterikaran. Aduhai Laksmana, kisah sejarah jadilah yang sebutan. Sayang Laksmana mati dibunuh. Laksmana Bentan menyembah derhaka. Mentolak bela istri tersayang. Laksmana Bentan menyembah